Doa-doa dan sunnah harian Nabi Muhammad. Nabi Muhammad adalah utusan Allah di muka bumi untuk memperbaiki akhlak manusia dan menyebarkan agama rahmatan lil alamin, yakni Islam. Oleh kerana itu, beliau menjadi pemimpin dan sekaligus menjadi tauladan bagi umat Islam dalam apa-apa hal sekalipun. Apapun yang dilakukannya menjadi sebuah kesunahan dan contoh baik yang perlu diikuti oleh umatnya. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran Surah Al-Ahzab ayat 21 berikut. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Demi sesungguhnya, adalah bagi kamu pada diri Rasulullah itu contoh ikutan yang baik, iaitu bagi orang yang sentiasa mengharapkan keridaan Allah dan balasan baik di hari akhirat, serta ia pula menyebut dan mengingati Allah banyak-banyak dalam masa susah dan senang. Salah satu perkara yang boleh dicontohi oleh umat Islam dari Nabi Muhammad adalah kebiasaan beliau yang sentiasa berdoa kepada Allah pada bila masa dan di mana pun, mulai dari bangun tidur hingga terlelap kembali. Nabi Muhammad selalu berdoa dalam setiap aktivitinya. Sangat dianjurkan untuk mengikuti kebiasaan berdoa Nabi Muhammad, walau bagaimanapun, sekiranya tidak mampu mengikuti semuanya pun tidak mengapa, ikutlah kemampuan sendiri, semampunya sahaja. Yang pentingnya, ialah tetap berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah melalui doa-doa harian yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad. Ketika bangun dari tidur, Rasulullah akan mengusap wajah dengan tangannya ketika bangun daripada tidur, lalu membaca doa. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang menghidupkan kami kembali setelah mematikan kami, dan kepadanya kami akan dibangkitkan. Riwayat Muslim. Masuk dan keluar tandas. Nabi juga menutup kepalanya dan membaca doa sebelum masuk tandas. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada syaitan lelaki dan syaitan perempuan. Dan doa keluar tandas. غفرانك الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافني. Aku memohon keampunanmu. Segala puji bagi Allah yang telah melenyapkan gangguan penyakit dariku dan telah membuat aku sehat. Memakai pakaian. Doa ini berasal dari hadis yang diriwayatkan dari Abu Sa'id. Dia berkata bahawa apabila Nabi Muhammad mengenakan pakaian, maka beliau berdoa, Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lahu wa a'udhu bika min syarrihi wa syarri ma huwa lahu. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu dari kebaikan pakaian ini dan kebaikan yang dimilikinya. Aku berlindung kepadamu dari keburukannya dan keburukan yang dikandungnya. Adab ketika makan. Sebelum makan, bacaan Bismillah yang sesuai dengan sunnah adalah cukup dengan Bismillah tanpa tambahan Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Dari Umar bin Abi Salamah, Rasulullah bersabda, "Wahai anakku, jika engkau hendak makan, ucapkanlah Bismillah, makanlah dengan tangan kananmu,
dan makanlah makanan yang berada di dekatmu. Selepas makan, dari Muaz bin Anas, ia berkata, Rasulullah bersabda, barang siapa yang makan makanan, kemudian mengucapkan doa ini, maka diampuni dosanya yang telah lalu. Alhamdulillahilladzi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwah. Segala puji bagi Allah yang telah memberiku makanan ini dan merezekikan kepadaku tanpa daya serta kekuatan dariku. Dalam Islam, bercermin tidak semata-mata hanya agar kita dilihat cantik atau tampan. Akan tetapi seharusnya, pada saat bercermin, kita mensyukuri nikmat yang telah Allah berikan kepada kita dan memohon agar digandingkan dengan akhlak yang mulia, seperti doa berikut. Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi. Ya Allah, sebagaimana Engkau telah ciptakan aku dengan baik, maka perbaikilah akhlakku. Ketika bersin, jika seseorang di antara kalian bersin, maka ucapkanlah, Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Hendaklah saudaranya menjawab, Yarhamukallah, semoga Allah merahmatimu. Jika dia menjawab, Yarhamukallah, maka sambutlah dengan ucapan, Yahdikumullah, wa yuslih balakum, semoga Allah memberikan petunjuk dan memperbaiki keadaanmu. Ketika keluar rumah, dari riwayat Anas bin Malik, sesungguhnya Nabi bersabda, apabila seseorang keluar dari rumahnya, kemudian dia membaca doa ini, maka pada saat itu dikatakan kepadanya, kamu telah mendapat petunjuk, telah diberi kecukupan dan mendapat penjagaan perlindungan, hingga syaitan-syaitan menjauhi darinya. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Dengan nama Allah, aku bertawakal kepada Allah. Tiada daya dan kekuatan kecuali dengan Allah. Ketika memasuki rumah, Imam Muslim meriwayatkan di dalam sahihnya, ketika seorang Muslim memasuki rumah, seraya berzikir kepada Allah, syaitan berseru kepada sesamanya bahawa mereka tidak boleh menginap di rumah tersebut. Jadi, dengan membaca doa masuk rumah, kita akan mendapat pahala dan kebaikan. Allah akan memberkati rumahnya dan syaitan tidak boleh memasuki rumah itu. Allahumma inni as'aluka khairal mawlaj wa khairal makhraj. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa 'ala Allahi rabbina tawakkalna. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu baiknya tempat masuk dan baiknya tempat keluar. Dengan menyebut nama Allah kami masuk dan dengan menyebut nama Allah kami keluar. Dan kepada Allah Tuhan kami bertawakal. Menunaikan hak saudara Muslim. Dari Abu Hurairah bahawa Rasulullah bersabda, hak seorang Muslim terhadap seorang Muslim ada 6 perkara. Lalu beliau ditanya, apa yang 6 perkara itu ya Rasulullah? Jawab beliau, 1. Bila engkau bertemu dengannya, ucapkanlah salam kepadanya. 2. Bila dia mengundangmu, penuhilah undangannya. 3. Bila dia minta nasihat, berilah dia nasihat. 4. Bila dia bersin, lalu dia membaca tahmid, doakanlah semoga dia beroleh rahmat. 5. Bila dia sakit, kunjungilah dia. 6. Dan bila dia meninggal, ikutlah mengantar jenazahnya ke kubur. Sunnah sebelum tidur, berwudu.
Apabila engkau hendak masuk tidur, maka hendaklah berwudu terlebih dahulu, sebagaimana wudu-mu untuk melakukan solat. Mengibas tempat tidur. Jika seseorang mahu tidur, hendaklah mengambil potongan kain dan mengibaskan tempat tidurnya dengan kain tersebut, sambil mengucapkan Bismillah, kerana ia tidak tahu apa yang terjadi sepeninggalannya tadi. Ketika tidur, memiringkan tubuh ke kanan. Berbaringlah di atas rusuk sebelah kananmu. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Meletakkan tangan di bawah pipi kanan. Ketika umat mencintai Nabi Muhammad, dia akan senantiasa mengikutinya, termasuk beberapa adab yang telah beliau ajarkan sebelum tidur, seperti meletakkan tangan kanan di bawah pipi. Rasulullah apabila tidur meletakkan tangan kanannya di bawah pipi kanannya. Hadis riwayat Abu Daud. Membaca surah Al-Kafirun. Bacalah surah Al-Kafirun, kemudian tidurlah engkau di penghujung ayatnya, kerana dia melepaskanmu dari kesyirikan. Hadis riwayat Abu Daud. Mengusap tubuh. Apabila Rasulullah hendak tidur, beliau meniupkan pada telapak tangan sambil membaca surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq dan surah An-Nas. Kemudian, beliau mengusapkan pada wajah dan seluruh tubuh. Hadis riwayat Bukhari. Membaca ayat kursi. Jika kamu hendak tidur, bacalah ayat kursi sampai selesai satu ayat. Maka akan ada penjaga dari Allah untukmu, dan syaitan tidak akan mendekatimu sampai pagi. Hadis riwayat Bukhari. Membaca dua ayat terakhir surah Al-Baqarah. Dua ayat di akhir surah Al-Baqarah, siapa yang membacanya di suatu malam, itu sudah cukup baginya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Bertakbir kepada Allah. Apabila kamu hendak tidur, maka bertakbirlah kepada Allah sebanyak 33 kali, bertasbihlah sebanyak 33 kali, dan bertahmidlah kamu sebanyak 34 kali, dan ini semua lebih baik buat kamu dari seorang pelayan. Hadis riwayat Bukhari. Membaca doa tidur. Bahawa Rasulullah apabila mahu tidur, beliau berdoa, Bismikallahumma amutu wa ahya. dengan menyebut namamu ya Allah, aku mati dan aku hidup.